Kick sofa. Pero si le ponen la canción, es una depresión. Pido, pido, toda la noche rompemos, al otro día volvemos. ¿Sabes cómo lo hacemos, baby? Eso se ha tirado. Halo, Cipu Pu. Dengar. Dengar. Apa kunyil? Kata kunyil. Dia kunyil-kunyil lah. Ya, Sean. Kau ikut.
Ashmi. The penguin, I don't mean. Yang hitam, yang putih ni mana? Yang bapa kasih mama satu putih ni mana? Tak ada. Agaknya dia ambil balik. Ya. Yeah. Dia dah kasih tu. Oi. Apa ni? Suka-suka hati ya. Hey. Isi mi. Oh, wow. Wow. Dia ambil gambar mama ayu. Kuting dia kasi. Ada. Oh, dia lari tempat lain. Ashimi. Nak makan burger lah. Siapa? Cantik kan nak makan burger. Ni kan makan kucing burger lah. Tak nak.
Kucing burger. Daripada tadi. Kucing burger. Oh, dah dapat start as meat. Dah start lah. Dia punya is a meat. Hey! Hey! Halus! Ini oyang. Halu. Halu. Tukar baju lah. Ha? Penguin. Ha? Apa si tu? Ngek-ngek ho. Oh. Harus gegek dah. Ha? Wah. Apa yang wah? Ada kucing lagi. Geman. Oh ya. Hei. Dah enak.
Adoi. Aduh ya. Dia pun nak juga. Wah, ini. Halu. Hello. Ha, I see me. Ha. Amboi, menang. Ni, yuyut. Ye! Eh, menang apa eh? Oh, Joro. Hello. No. Menang? Ha? Menang? Ha? Apa tu? Menang? Mata dia. Hey, see me. No. Wait. Dapat eh? Timmy! Wah, mana? Dapat apa? Apa? Dapat botol. Alah, kesian. Ha? Menang lagi? Dapat duit. Dikuti-kuti! Thank you.
You can never have too many dragons. Dragon Mania Legends. Download now for free.
Dah. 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 Dah.